Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama saya Dr. Lin, pensyarah Fakulti Art and Design. Okey, di sini saya nak bertanya tentang pada pagi tadi UiTM ada buat satu jamuan raya besar-besaran menjemput seluruh warga UiTM. Pada pendapat Dr. Lin, apa Dr. Lin rasa kebaikan kita adakan jamuan besar-besaran jamuan raya UiTM ini? Assalamualaikum, terima kasih sebab itu di interview saya Dr. Lin daripada Art and Design Graphic. Okey, jamuan raya ni memang tradisi kita anjurkan setiap tahun. Cuma lokasi berbeza lah, tapi masa tetap sama, iaitu waktu pagi hari Jumaat. Bagus, tapi apa kata sebab saya dah 21 tahun bekerja di YTM, jadi saya rasa kita ubah suasana tu. Mungkin kita boleh buat waktu petang ataupun malam sebab tak mengganggu kelas pelajar. Lagipun cuaca panas sekarang ni, mungkin kita boleh buat waktu petang ke malam ke apa. Tapi mungkin kekangan masa pada staff lah. Tapi pada saya, staff kena berkorban lah. Maksudnya macam berkorban supaya tak mengganggu kelas, pelajar tak cancel kelas. Jadi kita kadang-kadang kita nak berkira time dengan family, time dengan anak-anak. Tapi benda tu kita boleh buat hari lain. Sebab every week kan ada cuti. Jadi apa kata kita meraihkan bersama-sama dengan pelajar tu, mungkin buat waktu petang ke malam ke, mana lebih sejuk, pada-pada pun boleh ramai datang. Dan setahun boleh bawa family kan, sebab waktu dah kurang office hour dan waktu malam boleh, kita pun boleh berkenalan dengan keluarga family macam tu lah. Dan kalau boleh kita ajak lagi staff-staff kontraktor luar yang berkhidmat di YTM, cleaner-cleaner macam tu lah kan. Kita meraihkan warga-warga yang pernah berkhidmat ataupun sedang berkhidmat di YTM, tak semestinya staff tetap macam tu lah. Lepas tu kalau boleh VIP tu, meja-meja VIP tu kita sekalikan lah. Macam kita kan nak bersilaturahim, so kadang-kadang meja VIP kat situ, meja-meja jadi tak, kita tak bersama makan-makan dengan nak makan kat rektor ke, dengan tunang rektor ke, dengan KPP ke, sebab diorang ada meja khas. Jadi apa kan kita sekalikan, kita bersilaturahim macam pelajar-pelajar pun boleh makan dengan staff, boleh borak dengan lecturer, lebih rapat kan. Lepas tu kalau boleh makanan kat gerai tu lebihkan lah, sebab makanan kat gerai tu cepat habis. Yang datang lambat tu kesan juga kan. Tapi makanan yang main dish kat luar tu banyak, alhamdulillah. So memang menarik, pelajar pun happy dapat makan semua kan. So kalau boleh kita eratkan lagi suatu rahim, tak ada gap VIP ke tak VIP ke, pada saya sama je. Okay, pada pendapat bunda, kalau benda ni, jamuan ini diteruskan pada tahun depan, adakah kita boleh buat yang sama atau ada benda yang kita kena ubah sedikit? InsyaAllah mungkin kita tambahkan lagi makanan, sebab next time pelajar lagi ramai kan. Lagi ramai, tambahkan lagi makanan, dan waktu tu buatlah waktu petang ke malam supaya lebih ramai ahli keluarga, staff, lebih ramai pelajar-pelajar boleh datang. Kita boleh jemput mak ayah, ibu bapa pun boleh datang sekali kan. Boleh bagi sumbangan pada pelajar. Jadi macam eratkan satu lagi, mana tak ada staff jadi student je kan. So kita openkan lagi gerai tu. Macam tu lah. Terima kasih atas perkongsian yang sangat istimewa dan menarik daripada Dr. Lin. Jadi sekian saja daripada kami. Saya Ayah Tasha dan ini Dr. Lin daripada Fakulti Art and Design. Terima kasih. Assalamualaikum.